Okay, baik. Jadi untuk hari ini untuk hari ini kita akan lihat latihan formatif 3.2. Okey, latihan formatif 3.2 iaitu kita cikgu minta kita untuk buat soalan 1B dan 1D. Okey, so boleh tengok soalan 1B dan 1D boleh semak guna pen merah tanda terus. Nanti kalau ada yang salah boleh terus buat pembetulan lah. Okey supaya kita apa nama ni tahu di mana kita punya kesilapan dan kita boleh faham dia punya jalan kerja dia. Okey. Sebab untuk topik ini dia nak kata susah tak susah. Okey. Cuma kita kena faham dia punya teknikal dia lah. Okey. Untuk 3.1 dan 3.2 iaitu kamera tentu dengan kamera tak tentu ni dia sebenarnya dalam konteks yang mudah ni cuma nanti apabila kita pergi kepada yang lebih detail iaitu mencari isi padu dan uh, mencari luas uh, itu barulah dia mungkin ada sukar sedikit. Okey, uh, lagi-lagi yang melibatkan kes uh, yang melibatkan kes uh, apa nama ni? Uh, dia semakin membesar. Uh, itu, itu yang agak agak keliru sikitlah. Tapi masih lagi boleh kita cari dia punya Uh, dia punya nilai dan jawapan dia lah. Okay, baik. Uh, dalam kita punya ni, saya perhatikan mungkin ada dalam kalangan kita yang dia punya line tak berapa bagus. Mungkin ada yang kejap masuk, kejap terkeluar kan. Okay, tak apa. Nanti yang ni cikgu ada rakam juga. Kalau kata ada terlepas, uh, kita rujuk balik pada rakaman tersebut lah. Ya. Huh? Jadi kita tengok pada soalan yang pertama. Ini kalau ada soalan kamu boleh terus tanya saya eh. Boleh terus apa nama ni uh, ajukan soalan tersebutlah tak perlu tunggu saya tanya. Okey, untuk soalan yang pertama, soalan 1A. Enggak lama. Soalan 1A. Okey, soalan 1A. Dia kata cari kamiran tak tentu bagi setiap yang berikut. Okey. So macam mana kita nak mencari untuk soalan 1A kita ada uh, eh 1A pula sorry 1B kan. Okey 1B kita punya ni adalah Kame daripada 5 per 3 X kuasa berapa? Kuasa 3. Okey yang ini berdasarkan uh, kuis yang kita dah buat pada hari Isnin yang lepas. Cikgu tengok rata-rata dah boleh faham dah. Maknanya bagaimana cara kita nak selesaikan pengamiran ini. Okay. Bentuk pengamiran ini macam mana kita nak selesaikan. Cikgu perhatikan rata-rata dah boleh buat. Mungkin cuma ada satu dua orang sahaja yang mungkin aa, kurang faham. Okay. Aa, tapi secara keseluruhan cikgu nampak memang dah boleh buat. Okay. So apabila kita nampak kes yang seperti ini. Eh, kita nampak ada X. Iaitu pemboleh ubah. Dia berada di bawah. So bila pemboleh ubah ni berada di bawah langkah yang pertama yang kita kena buat adalah kita kena pindahkan dia ni naik ke atas. Okey, kita kena pindahkan dia naik ke atas. So apa yang berlaku adalah okey. Kamiran simbol ini wajib kita tulis sehingga kita dapat jawapan akhir. Ha? jangan kita berhenti tulis dia. Wajib tulis. Kalau tak tulis, automatically kita punya jalan kerja akan jadi salah. Walaupun nilai dalam tu betul. Okay, uh, so itu kena make sure dari segi penulisan ya. Yeah. Okay, so kita akan dapat 5x kuasa negatif 3. 5 per 3. Okay. X ni kuasa 3 kat bawah kan. So bila naik atas, automatik dia akan jadi negatif 3. Okay, belakang mesti ada dx. Eh, terhadap dx. Jadi di sini untuk kita tidak keliru sebab kita boleh nampak bahawa 5/3 ini merupakan constant iaitu dia adalah nilai yang mana nilai tersebut tidak akan memberi kesan kepada kita punya pengamiran mana maksudnya okey maknanya kat sini maksudnya kat sini kita boleh pindahkan dia keluar okey so 5/3 ni kita boleh bawa dia letak kat luar okey so apa yang berlaku so kita akan dapat 5/3 Okey, kamiran dengan x kuasa negatif 3 terhadap dx. Ha, ini yang kita akan dapat. Okey. Ha, mungkin ada yang tanya, ha, cikgu boleh tak kalau saya tak nak letak keluar? Tak ada masalah. Boleh. Tidak menjadi masalah. Cuma apabila kita letak kat luar, dia akan jadi prosesnya akan jadi macam ni. Okey, dia akan jadi 5/3. So kita kena letak dia bracket. Means dia ada di luar. Ah ha, maknanya yang ini kita selesaikan di dalam, yang ini dia akan pindah ke luar. So proses dia macam mana? So x kuasa negatif -3 macam biasa tolak 1. Ingat eh kalau pengamiran kita akan jadi eh tolak ke tambah? Nah, ha, dia jadi tolak ke jadi tambah. Ah, tambah. Ha, tambah. Sebab pengamiran kita kena tam tambah, eh kalau pembezaan baru kita tolak 1. Itu beza dia. Dan satu lagi kalau pembezaan kita akan pindah ke depan kan. Tapi kalau pengamiran kita akan pindah ke bawah. Wah, so kita akan dapat negatif 3 tambah 1. Okey, so tutup kurungan. Okey, tutup kurungan, maka selesailah. Jadi, apa yang perlu kita buat adalah permudahkan segala ni. Jadi, kita akan dapat 5 per 3 in bracket Okey, in bracket ni tak kisah kamu nak buat in bracket macam mana In bracket macam ni boleh, in bracket petak ni pun boleh Yang penting dia dalam bentuk kurungan lah okay. Cuma jangan in bracket macam ni ha, Bracket macam ni hanya untuk tata tanda set So maksudnya kita jangan gunakan yang ini pada tempat yang tak sesuai Okey, So kalau yang petak dengan yang bulat lengkung ini tidak masalah Okey, So add kuasa negatif 2 per dengan negatif 2 Okey, seterusnya darabkan. 5 per 3 darabkan dengan X kuasa negatif 2 per negatif 2. So, kita akan dapat 5 X kuasa negatif 2 per dengan negatif 6. Okey, and then untuk pastikan kita punya jawapan tu adalah dalam bentuk yang termudah. Maknanya apa? Maknanya kat sini kita punya kuasa ini make surekan dia mesti dalam bentuk positif. So, bawa X kuasa negatif 2 tu turun ke bawah semula. So, kita akan dapat 5 per dengan negatif 6 X kuasa 2. Okay. Ha. So, betul tak? Kita cuba tengok jawapan dia. Okay. So, kat sini soalan B. Okay. Mana kita besarkan sikit. Uh, mana view. Okay. So, kita besarkan sikit latihan formatif 3 poin ha ni so kita akan dapat negatif 5 per 6 x kuasa 2 okey kenapa di belakang ni ada tambah c sebab tepat tadi sebab soalan ini adalah untuk mencari kamiran tak tentu so bila kamiran tak tentu maknanya di belakang kita kena tulis tambah c Okey, apa berlaku bila kita tak tulis? Bila kita tak tulis, maksudnya kita akan dapat jawapan yang salah lah. Okey, sebab kenapa C ni masih lagi wujud? Dia sebenarnya daripada contoh yang cikgu bagi contoh dalam bentuk pembezaan. Katalah kita ada y sama dengan okay, x kuasa 3 tambah 5. Bila kita bezakan, apa yang berlaku? So dy over dx, kita hanya akan dapat 3x kuasa 2. Dan 5 ni automatik akan hilang. Sebab apa? Sebab tidak ada pemboleh ubah kan? Jadi Ah, ha, C kat sini sebenarnya merujuk kepada nilai 5 yang hilang. Okay, that's why kita kena tambah C. Ha, cikgu rasa dalam nota yang kamu buat pun ada kan? Eh, ha, dalam uh, video sebelum ni yang kamu rujuk dan kamu dah buat nota, rasanya kamu dah faham kenapa C ni mesti ada. Cuma cikgu tekankan sekali lagi supaya kita dapat faham betul-betul okay, bila masa nak letak C dan bila masa tak nak letak C. Bila kata soalan tersebut sahaja kamiran tak tentu automatik si wajib ada. Okey, ha, so kalau tidak menyatakan kamiran tentu itu kita akan ada nilai. Okey, maknanya si ini secara automatik kita boleh cari. Okey, ha, so itu kita kena faham lah supaya kita tidak keliru. Okey, baik. Selesai, betul eh, semua? seterusnya soalan 1D okey soalan 1D kita ada kamirkan okey kamirkan in bracket okey 2 per x kuasa 3 betul tak x kuasa 3 tolak dengan 3 per dengan x kuasa 4 okey x kuasa 4 tutup kurungan dx. Okey. Apabila kita berjumpa dengan kes yang melibatkan pecahan. Okey, apabila kita jumpa dengan kes yang melibatkan pecahan. Okey. Kita letak dalam kita punya mind, kita letak dalam fikiran kita bahawa apabila dia melibatkan pecahan, maknanya apa? Kita boleh pecahkan dia kepada dua kamiran yang berbeza. Maknanya kita ada dua proses satu yang depan, satu yang belakang. Maknanya kamu boleh buat macam ni. Okey, kita boleh pisahkan dia dengan cara kita akan dapat kamirkan yang depan dulu. 2 per Okey, so 2 per x kuasa 3. Tolak dengan kamiran yang berikutnya adalah 3 per x kuasa 4. Okey. Ha, belakang ni semuanya adalah terhadap dx lah. Okey, so kita boleh pisahkan dia macam ni. Okey, dengan syarat dia mestilah terpisah kat sini. Okey, ha, dengan syarat dia memang dah terpisah. Okey, kalau dia bersambung, kita kena pisahkan dahulu baru kita boleh bentukkan dalam bentuk ini. Kenapa kita bentukkan dalam bentuk ini? Sebab nanti bila kita nak buat kemahiran, kita akan jadi lebih mudah. Okey, itu sebabnya lah. Okey, so kita cuba selesaikan. Ha, dalam kes ini seperti biasa, kalau ada kat bawah kita mesti bawa naik ke atas di okay, ini cikgu tunjuk ni step by step eh maknanya sebelum kita dapat kuasai sepenuhnya bila kita dah dapat kuasai sepenuhnya rasanya tidak ada masalah okey tapi untuk selamat kita pindahkan naik ke atas ataupun kalau contohnya step ini kamu tak nak buat tapi kamu terus nak jump kepada step ini boleh tak ada masalah okey cuma nya adalah okey step ini sebaiknya kita buat walaupun kita dah menguasai. Sebab apa? Sebab ini boleh bantu kita untuk elakkan kecuaian. Di mana? Di negatif. Ha, negatif ni biasanya yang akan mengakibatkan kita punya jawapan akhir akan jadi salah. So that's why kita mesti sentiasa berhati-hati dengan kalau ada X kat bawah, bila naik atas dia akan jadi negatif. Negatif ni dia akan bawa nanti. Okay. So tolak dengan kamiran 3 X kuasa negatif 4. Okey terhadap dx. Okey, so kita akan dapat. Okey, so kita ambilkan. So kita akan dapat 2 x kuasa negatif 3 tambah 1. So negatif 2 per dengan negatif 2. Nampak? So kat sini negatif ni dia akan bawa sekali. Eh, itu pentingnya untuk kita ada negatif ni. Sebab itu bila kita buat naik ke atas, kita kena bawa. Kalau di bawah tadi, X kuasa 3, kita tahu dia akan jadi tambah 1, maknanya dia akan kurang. Okey, so dia akan kurang kan? So bila korang, apa yang berlaku adalah risaunya kita tak bawa dia punya ni 3 tambah, satu 3 tambah 1 kan. Okay, jadi kita tahu bahawa dia kena tolak sebab dia dekat bawah. So 3 tolak 1 jadi 2. So kita terus tulis 2 kat depan. Ha, itu yang akan bagi kita punya jawapan jadi salah. Okay, seterusnya sini ada tolak. Okay, so tolak. Okay, kami tiga. 3. X kuasa berapa? Negatif 4 tambah 1 jadi negatif 3 per dengan sini ada negatif 3. Okey, belakang nak tambah C. C ni nak tulis awal boleh, nak tulis hujung nanti dekat jawapan akhir pun boleh. Tak ada masalah eh. Sebab C itu adalah merujuk kepada kamiran tak tentu. Okey, so sama dengan okey, 2 per 2 jadi kita akan dapat X kuasa negatif 2 per dengan negatif 1. Nampak eh? Kita letak dulu. Okey, tolak-tolak jadi tambah. Okay. So 3 dengan 3. So kita akan dapat X kuasa negatif 3 per dengan 1 juga. Okay. Tambah C. Kenapa cikgu letak 1? Okay. Sebabnya adalah nanti kita nak pindah bawah yang ini. X ni. Kuasa negatif ni kita nak pindah ke bawah. So kita akan dapat negatif 1 per dengan X kuasa 2. Tambah dengan 1 per dengan X kuasa 3 tambah C. Okey, ah, so maka selesailah kita punya jawapan. So betul eh semua? Baik, kita cuba semak. Okey, dalam kes kita soalan D. Ya, yeah, di sini kita ada okay, kita besarkan sikit. 1 negatif 1 per 2. Okey, tambah 1 per x kuasa 3 tambah C. Ha, okey. So betul lah. Ha, eh, untuk jawapan yang 1D. Okey, baik. So boleh faham eh? Kalau ada masalah boleh terus tanya. Baik, soalan nombor dua pula. Okey, untuk soalan nombor dua, apa yang kita ada sekarang ni adalah dikata kamirkan setiap yang berikut terhadap x. Okey, ha, so sama juga prosesnya dia suruh kamirkan terhadap x. Okey. Kita tengok yang pertama dahulu. Bila dia bagi macam ni maknanya kita boleh andaikan bahawa okey kita boleh andaikan bahawa fx fungsi bagi suatu X adalah dalam bentuk 5X kuasa 2 tolak 3X kuasa 3 per dengan X. Okey, Yang ini kita boleh selesaikan dahulu atau tidak? Okay. So jawapannya adalah boleh lah kan? Okey, Caranya macam mana? Kita boleh simplify, permudahkan dia. Okey, Permudahkan dengan keendah macam mana? So kita boleh buat X tu kita letak kat luar so kita akan dapat 5X kuasa 1 Tolak dengan 3X kuasa 2 tutup kurungan per dengan X So kat sini kita ada X dengan X maka kita boleh potong Jadi kita punya FX kita sekarang kita akan dapat adalah Sama dengan 5X tolak 3X kuasa 2 Soalan kata apa? Kamirkan So, kamirkan fx ini, maka kita akan dapat kamirkan 5x-3x kuasa 2 terhadap apa? Terhadap x lah. Okay. So, bila kita kamirkan, maka kita akan dapat 5x okay. kuasa 1 tambah 1. Okay. So, per dengan 2 lah. Tolak 3x kuasa 2 tambah 1 jadi 3. Okey, ha sini pun jadi kuasa 2. Aku ali lupa nak tulis super so, dengan 3. Okey. So, ini boleh permudah, So, permudahkan terlebih dahulu, maka kita akan dapat 5x kuasa 2 per 2 tolak dengan x kuasa 3. Okey. Ha so kita cuba tengok jawapan dia untuk soalan apa ni? Soalan 2A. Okey, soalan 2A. Okey view. Cepat sikit. Okey, ha ni. Soalan 2A, so kita akan dapat 5/2x kuasa 2 X2, tolak x kuasa 3 tambah dengan c. Okey. Ha so maknanya mesti kena tambah dengan c kat belakang tu. Okey. Ha sebab macam tadi juga kita ada nilai yang kita hilang kat belakang. Okey, so tambah c. Okey, selesai. Ini pun kamera tak tentu eh sebab dia tak bagi daripada berapa kepada berapa. Okey. Baik, yang seterusnya kita nak lihat soalan yang berikutnya. Tadi kita tengok soalan 2A. Okey, seterusnya kita nak tengok kat sini adalah soalan 2C. Soalan 2C dia bagi dalam bentuk kurungan dan ada x kuasa ni, ada kuasa 3 kat depan. So bila kes macam ni, macam mana kita nak selesaikan? Okey, so macam mana kita nak selesaikan? Bila nak kamilkan yang bentuk macam ni, ha, caranya macam mana? Okey, kita balik semula. Kita tengok macam mana keedah dia kepada nota yang ada kan. Uh, mana? Oh ini kecerunan. Okey, tengok mana ha ni contoh. Eh, ini adalah contoh dengan menggunakan keedah penggantian. Kamiran tak tentu, okey kita boleh cari Okay, so A ni. Tengok contoh ni. Ini yang sama kita dengan kita punya keedah tadi kan. Okay, so apa yang kita boleh buat? Kita guna keedah penggantian. Macam mana dia buat? Okay, masa kita ada lebih kurang 10 minit. Eh? Cikgu cuba selesaikan untuk yang ini. Kalau dapat kita habiskan soalan 2C ni. Kita akan uh, rehat sekejap. Lepas tu kita sambung balik dengan soalan yang berikutnya lah. Okay, ha, so tengok. Dekat sini kita ada di dalam ni. Kita ada tiga X. Okey, kita ada 3x tambah 5 dan di luar tu pula kita ada kuasa 5. Okey, so bila ada kuasa 5, apa yang kita kena buat? Okey, kita guna kaedah penggantian. Macam mana? Kita andaikan bahawa u adalah sama dengan yang di dalam. Okey, iaitu kita andaikan bahawa 3x tambah 5. Okey, so maksudnya sekarang ni kita akan dapat okey, kamiran kita adalah u kuasa 5 terhadap apa? Terhadap DU dah. Ha, kita tak boleh dah nak pakai terhadap DX sebab kita dah ubah kat sini kepada DU. Sebab ni dah U kan? Maka belakang ni akan jadi DU. So, bila DU kat sini, macam mana kita nak buat? Ini U ni. Okay, U kat sini. Maka kita kena cari punya DU over DX. So, kita akan dapat sama dengan okay, So 3x tambah 5 Bila kita kenakan du over dx Maka kita akan dapat apa? Kita akan dapat t3 So tadi kita nak gantikan Kat sini kita nak letak du Okay So kat sini Okay Kat sini asalnya adalah dx kan Kita nak tukarkan dia dengan du So apa yang perlu kita buat Kita nampak du over dx adalah sama dengan 3 So maksudnya dx adalah sama dengan okey dx bawah naik atas 3 turun bawah jadi kita akan dapat du over 3. So dx kat sini bila kita nak tukar nak ganti dia akan jadi du per 3. Ha ah, okey so kaedah ini teruskan. Okey so teruskan kita akan dapat u kuasa 5 okey u kuasa 5 bila kita kamirkan dia maka kita akan dapat u kuasa 6 sebab 5 tambah 1 per dengan 6 kat bawah. Okey. ha, darabkan dengan K. Okay, D U per 3 ni. Okey. kita akan dapat 1 per 3. Okey. ha, D U tu akan hilang lah. Okay, so yang tinggalnya adalah per 3 iaitu 1 per 3. So selesaikan maka kita akan dapat sama dengan U kuasa 6 darab 1 U kuasa 6 per dengan 6 darab 3 dapat 18. Okey. So kemudian U ni gantikan semula dengan 3X tambah 5. So kita akan dapat 3X tambah 5 in bracket kuasa 6 per dengan 18. Okey, sama dengan soalan kita. Eh, soalan kita latihan ini kan. Okey, sama juga kesnya untuk soalan C ni kita ada 5 tolak 6X dalam kurungan kuasa 3. So in bracket 5 tolak 6 X kuasa 3 So apa yang kita nak buat Kita andaikan dulu bahawa U adalah sama dengan 5 tolak 6 X So bila dah dapat macam ni terus cari DU over DX Okay DU over DX adalah sama dengan berapa ni Negatif 6 Bezakan ini eh Bezakan atas ni So kita dapat negatif 6 So terus cari Eh, ha, terus cari. So dx kita adalah sama dengan du per dengan negatif 6. And then, okay. And then follow balik step untuk dapatkan kamiran. Ini kita dah gantikan dengan u. Eh, sini kita dah ganti dengan u. So kita akan dapat u kuasa 3. Okay, dx kita akan tukar kepada Okey, formula dia macam ni kan. Formula dia yang asal. Okey, ada ni lah. Okey, kemudian dx. So dx ini kita akan tukar kepada du. So dx adalah sama dengan okay, du per dengan negatif 6. Okay. So kamirkan u kuasa 3 terhadap du. Maka kita akan dapat u kuasa 4 per dengan 4. Darabkan dengan 1 per negatif 6. Okay. So 4 darab negatif 6. Maka kita akan dapat u kuasa 4 per dengan negatif 20. 4. Okay, and then gantikan semula U dengan apa? Dengan 5 tolak 6X. Okay, so gantikan semula U in bracket 5 tolak 6X kuasa 4 per dengan negatif 24. Ha, dalam soalan kuis tu ada. Eh, ha, soalan kuis yang kamu buat tu kan? Ada kan? Okay, yang melibatkan kes macam ni. So inilah kita punya jawapan akhir. Okay. Okey belakang nak tambah C boleh tambah C tak ada masalah Okey boleh letak tambah C sebab kita estimate akan ada lagi nilai Yang berada di belakang Okey Baik kita berhenti rehat dulu sekejap dalam 2-3 minit And then lagi kita sambung semula Okey sebab masa kat sini nanti dia akan habis Okey so kita berhenti kat sini dulu rehat minum air ke semua Okey